baru-baru ini adun yang dikatakan 8 adun sebuah negeri tersebut yang membincangkan secara terbuka mengenai bayaran-bayaran terkait dengan seorang kontraktor. Kita merasakan bahawa SPRM has got it all wrong. Sebelum ini, kita lihat bagaimana tegas dan committednya SPRM dalam menyiasat mana-mana salah lakulah berkaitan dengan pembaziran dana kerajaan ataupun isu-isu penyelewengan, skandal-skandal lain. Kita semua tahu tentang Aman Palestin, tahu tentang Fashion Valley, tahu tentang pelbagai lagi lah kes-kes yang sedang berada dalam siasatan nafas dan sebagainya. Begitu committed SPRM sehingga kadang-kadang orang merasakan macam overkill pun ada juga. Macam sita sini, serbu sini, jongkok emas di sana, panggil 5 jam, panggil 5 hari, tunggu sidang media. Ditunggu-tunggu anak-anak tu, Tun Daim pun, you know, follow up media tu begitu begitu lakulah dan nampak begitu serius dan committednya SPRM. Tapi tiba-tiba bila berkaitan dengan kes adun yang dikatakan mohon dan dah ada pun audionya, dah ada pun videonya, saya rasa SPRM tak perlu menunggu lagi dah nak buat laporan. Sebab ada pelbagai kuasa-kuasa di dalam Akta 694, Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ini, yang jelas ada kuasa-kuasa yang diberikan kepada mana-mana pegawai SPRM yang mensyaki adanya perbuatan-perbuatan rasuah ini, dia boleh bertindak. Dan bukan saja dia boleh bertindak atas syak yang berlaku rasuah tersebut, ada kuasa-kuasa lain tambahan. Seperti contoh, dia boleh pintas telekomunikasi, dia ada unit forensik dia sendiri, dia boleh cek palsu tak palsu, AI tak AI, video tersebut. Benda ni semua ada dalam kuasa SPRM. Tapi kenapa tiba-tiba SPRM dalam kes ini dia kata tak apa, kita tunggu laporan tersebut. Malah ada satu section di bawah akta SPRM, tak silap saya section 25, mana-mana orang yang mempunyai pengetahuan atau punya maklumat tentang penyalahgunaan dan juga wang-wang yang digunakan untuk rasuah ini, kalau dia ada maklumat tapi dia tak laporkan atau dia simpan maklumat tersebut, dia sendiri sebenarnya boleh saja dikenakan pertuduhan, dan jika disabit boleh dipenjarakan dan didenda. So boleh saja pihak SPRM kalau nak bertindak menggunakan section-section tersebut untuk panggil pemberi maklumat tersebut. Dan lagipun pemberi maklumat ini dia hanya mohon untuk diberi perlindungan. Tak susah pun, hanya perlu dapatkan pengesahan daripada peguam negara. Ada tak orang ni boleh lindungi? Kalau dia kata boleh lindungi, terus panggil untuk rakam percakapan. Kalau kata tidak boleh diberi perlindungan, tak apa, gunakan section lain. Seperti mana saya nyatakan tadi, di mana boleh saja pihak SPRM terus menyiasat perkara tersebut. Lagi lama pihak SPRM tunggu, lagi macam-macam cerita yang timbul. Terkini, kita difahamkan, pemberi maklumat ini telah pun menulis surat pula kepada Perdana Menteri. Tak perlu tulis surat pun kepada Perdana Menteri. Perdana Menteri banyak kerja lain nak buat. Dia pun sibuk terbang ke seluruh serata dunia mengharumkan nama negara. So janganlah bebankan Perdana Menteri. Seeloknya SPRM sendiri bertindak secara proaktif dan agresif dalam kes ini seperti mana kes-kes lain. Dan kita pun tahu tiba-tiba hari ini dimaklumkan pula pemberi maklumat itu terima pula death threat ataupun ugutan-ugutan bunuh dan sebagainya. So lagi lama SPRM tunggu, lagi berbahaya pada pemberi maklumat. Saya rasa terus siasatlah. Kalau ada, bawa dia orang reman. Kan seperti mana kes-kes lain, seperti mana diheboh-hebohkan selalu. Terima kasih. So sekarang dah jadi apa ni, complicated lah. Polis pun nak kena masuk. Death threat tu, death threat tu ugutan tu dah kes polis. Sah-sah kes polis. Tuan, kita penjelasan.